Hai, saya baru saja menonton filem terbaru dari Matt Reeves, War for the Planet of the Apes. Pada saya, Matt Reeves adalah seorang pengarah yang sangat-sangat powerful dalam membuat sebuah blockbuster yang ada jiwa, yang ada emosi. Filem ini adalah filem terakhir untuk trilogi, reboot trilogi Planet of the Apes. Dan walaupun filem ini kalau nak dibandingkan dengan sebelumnya Dawn, dia lebih ada konflik, dia lebih mencengkam, dia lebih lagi impactful. Tapi untuk War ni, dia sebuah filem yang bagus. Saya boleh bagi dia 8/10. Cuma impactnya tu kurang terasa sedikit. Tetapi sebagai sebuah penutup kepada trilogi, ia ditutup dengan sangat-sangat kemas oleh Matt Reeves. Jadi tahniah untuk Matt Reeves dan produksi filem War for the Planet of the Apes. Jadi sama-sama kita menonton War for the Planet of the Apes bermula 20 Julai ini. Alright, thank you. Okay, saya baru keluar dari War of the Planet of the Apes. And bagi saya, film ini agak complete. Yeah, it completes the cycle of Caesar. Love it. Love Matt Reeves. Love the way that he directs. I love the ending of what happens to Colonel. Okay, it's unexpected a bit. You might want to go the usual way of seeing how these things would end, but it's a perfect ending for Colonel. Okay, all right. And if you ask me to wait, I hate waiting. But if you ask me 10, I would give it probably an 8.5 to 9. Okay, hi. Hari ni ada premiere with MA. Tengok cerita War for the Planet of the Apes, which is sequel kepada reboot Planet of the Apes yang saya tak minta pun. And long story short, it's good. Tapi kurang sikit pada yang second lah. Tapi overall, dia punya team dia tu okay, not bad. Cuma lagi strong kat second sebab pergelakan antara kekuasaan manusia dengan 8 tu lagi kuat. Ni just macam buat survival je, but it's not bad lah. So rating bagi 8/10. Okay, okay, terima kasih Muhammadik kerana bagi tengok premiere War for the Planet of the Apes, trilogy untuk Planet of the Apes. Cerita dia komplikkan dengan trilogy. Memang best, sangat best, korang kena tengok, recommended. So saya punya rating 8.5/10. Hi, terima kasih Mubedik sebab bagi saya tiket War for the Planet of the Apes. Basically ceritanya aku macam agak bosan juga berbanding dengan nombor 1 dengan nombor 2. Saya punya personal rating 6.5/10. Tapi kalau nak tengok boleh je. Okay, basically filem ni bagi saya lah, bagi pendapat saya, dia berkenaan dengan perjuangan Caesar untuk membebaskan para apes. Dan ya, filem dia daripada awal sampai habis dia banyak bermain dengan jiwa dan saya sukakannya. Saya bagi 7/10. First, nak terima kasih dekat Movie Addict Malaysia sebab bagi premier screening untuk malam ni cerita War for the Planet of the Apes. Okay, cerita dia boleh lah bagi 5/10 lah. Tapi mungkin pendapat orang lain-lain, so korang kena tonton lah. Kalau malam ni baru selesai tonton apa, War for the Planet of the Movie Addict Malaysia belanja. Dan saya rasa ini quite emotional dan humanist, so wajib tonton. So my own rating untuk cerita ni dalam 4.5 daripada 5. Okay, pertama sekali terima kasih Movie Addict Malaysia sebab bagi peluang untuk saya tengok, saya tonton filem ni beberapa hari lebih awal. Bagi saya memang pengakhiran yang cukup cantik untuk trilogi filem Planet Bro ni. Yang dari second tu dia macam, yang first dia tak minat, yang second tu dia start menarik. And then yang ni dia macam dah tutup lah. War of Planet of the Apes, bagi saya
war dia tu cukup-cukup lah, minimal lah. Tapi ada part yang emotional memang masuk kalbu. Bagi saya memang penutup yang okey, menarik. Saya bagi 4.5. Terima kasih Movie Addict Malaysia.